kepada ekspor, dan kementerian telah keluarkan beberapa syarat. Tetapi syarat ini pada pendapatan penternak tidak sesuai dan menyusahkan mereka. Saya meminta menteri berkenaan untuk mengkaji semula syarat-syarat ini dan mencari satu penyelesaian, kerana ini sudah berlanjutan 15 bulan dan menyusahkan peternak-peternak. Isu kelima ialah tentang rasuah. Perdana Menteri telah memberikan peruntukan 276 juta ringgit Malaysia kepada SPRM bagi membantaras rasuah. Walaupun peruntukan kewangan ini adalah penting, kerajaan hendak mengambil kira masalah yang dialami oleh SPRM. Ada dua perkara. Mengikut laporan Sarawak Report, Peguam Negara Malaysia tidak memberikan kerjasama kepada ICAC Hong Kong dalam siasatan kes rasuah berjumlah $90 juta yang melibatkan Ketua Menteri Sabah. Atas sebab siasatan tidak dapat dijalankan di Malaysia, ICAC menarik balik dakwaan dan wang yang telah tersita sebanyak $16 juta dikembalikan. Laporan Sarawak nampaknya berasas kerana Peguam Negara Switzerland telah membuka siasatan terhadap bank UBS untuk kes money laundering melibatkan akaun Ketua Menteri Sabah yang disiasat oleh ICAC sebelum itu. Saya juga meminta penjelasan daripada kerajaan atas sebab SPRM tidak dapat mendakwa dan sabit mereka yang menerima rasuah di beberapa kes di mana pihak berkuasa negara asing telah mendakwa, sabit dan denda pegawai asing yang memberi rasuah kepada pegawai Malaysia. Contohnya, Securities and Exchange Commission USA telah mendakwa dan denda Alcatel Lucent US$137 juta untuk kesalahan rasuah antaranya bayaran US$700,000 kepada dua pegawai kerajaan Malaysia untuk mendapat maklumat sulit. Syarikat German Siemens didenda US$1.6 bilion untuk kesalahan rasuah di beberapa negara termasuk Malaysia yang terlibat Power Transmission dan Distribution Group Siemens. Syarikat Perancis Alstom didenda oleh Switzerland ringgit Malaysia $133 juta untuk kesalahan rasuah termasuk bayaran untuk mendapat kontrak di Malaysia. Alstom telah diberikan beberapa kontrak termasuk kontrak ringgit Malaysia $2.8 bilion oleh tenaga Malaysia untuk loji jana kuasa 1,300 megawatt di Manjung. Alstom juga mendapat kontrak di Lumut, Kuala Langat, Hulu Terengganu dan lain-lain tempat. Isu keenamnya tentang keselamatan. Yang Berhormat Menteri mengumumkan peruntukan 591 juta untuk menurunkan kadar jenayah. Ini termasuk peruntukan sebanyak 20 juta untuk membeli 1,000 motosikal kepada pihak polis. Ini amat dialukan kerana mempertingkatkan keselamatan walaupun harga setiap motosikal adalah lebih daripada harga biasa. Selain daripada motosikal, saya meminta kerajaan untuk memberikan perhatian kepada pembinaan balai polis. Beberapa balai polis telah dicadangkan dibina di dalam rancangan Malaysia ke-9 dan ke-10. Tetapi sehingga kini, wang belum diturunkan. Contoh adalah balai polis di Bandar Country Home Sarawang, kawasan saya. Tapak telah diperolehi, tetapi balai belum dibina dan pihak polis telah menggunakan show house pemaju untuk masa sementara. Tetapi masa ini sudah menjadi 15 tahun dan show house telah juga usang. Kita amat kesian kepada pihak polis yang menunaikan tanggungjawab mereka. Tetapi walaupun dengan motosikal baru, tidak ada bumbung dan tidak dilindungi daripada cuaca, kesian kepada mereka. Isu ketujuh ialah tentang PTPTN. Perdana Menteri telah menghuraikan rancangan Pakatan Rakyat untuk memberikan pendidikan percuma sebagai sesuatu yang akan membangkrapkan negara. Yang Berhormat Perdana Menteri mengumumkan diskaun RM20,000 untuk bayaran PTPTN. 20% ya. Saya meminta kerajaan kalau tidak memberikan pendidikan percuma untuk masa kemelesetan ekonomi ini,
memberikan satu tempoh moratorium kepada pelajar sehingga mereka mendapat gaji yang sewajar dengan tahap pendidikan mereka. Contohnya RM3,000 sebulan. Kerajaan membuat keputusan untuk membenarkan pihak swasta dengan tujuan mencari keuntungan untuk membuka dan mengurus institusi pendidikan pada 1996. Ini dipanggil institusi for profit berbandingan dengan institusi swasta sebelum itu yang beroperasi bukan untuk mencari keuntungan. Antara matlamat dasar ini ialah kekurangan beban kewangan kerajaan untuk membina jumlah universiti yang hendak diadakan kerana pelajar yang layak bertambah. Pada 1996, kerajaan meluluskan 6 akta untuk pelajaran tinggi dan membenarkan IPTS diswastakan dan IPTA dikorporatkan dengan izin Liberalisation of Private Higher Education and Corporatization of Public University. Tetapi ada masalahnya. Dengan ada syarikat swasta membuka institusi pendidikan tinggi dengan mencari keuntungan, masalah kualiti menimbul. Mengikut kajian Institut Penyelidikan Pendidikan Tinggi Negara bertarikh 31 Mei 2012, kawalan kualiti pendidikan tinggi swasta adalah satu isu kritikal. Pelajar yang hendak bayar pinjaman PTPTN untuk mengambil kursus IPTS ibarat jatuh di timpa tangga bila mereka hendak membayar pinjaman tetapi tidak dapat cari kerja sewajar graduate kerana pengajaran yang tidak berkualiti. Masalah yang timbul dengan liberasi pelajaran tinggi IPTS antaranya ialah kualiti pengajaran IPTS menjadi isu utama. Kualiti pensyarah di IPTS tidak memuaskan berbanding dengan pensyarah IPTA yang berkelayakan masters, tetapi di IPTS undergraduate degree holder menjadi pensyarah. IPTS kurang menjalankan research dan menerbitkan kertas akademik. Sebab IPTS mencari keuntungan kemudahan seperti perpustakaan tidak begitu lengkap berbanding dengan IPTA. Hujah bahawa penswastaan pelajaran tinggi mengurangkan beban kewangan kerajaan tidak benar. Pelajar terpaksa meminjam wang untuk membayar yuran tinggi. Untuk mengatasi masalah yuran tinggi, kerajaan menubuhkan PTPTN. Ini bermakna wang kerajaan yang dipinjam kepada pelajar sebenarnya diberikan kepada IPTS dan menjadi keuntungan kepada mereka. Dalam tempoh 14 tahun, PTPTN telah memberikan pinjaman ringgit Malaysia 44.62 bilion kepada 1.99 juta pelajar. Ringgit Malaysia 23.78 bilion kepada IPTA dan ringgit Malaysia 20.84 bilion kepada IPTS. Daripada 1.99 juta peminjam, hanya 769,848 yang membayar dengan jumlah ringgit Malaysia 3.37 bilion. Tapi yang penting ialah 600 IPTS bergantung kepada PTPTN kerana majoriti pelajar mereka meminjam dari PTPTN. Oleh yang demikian, apa yang jelas di sini adalah IPTS bergantung kepada wang kerajaan seperti IPTA. Perbezaannya ialah kerajaan tidak milik IPTS dan wang diterima sebagai keuntungan. Oleh yang demikian, sehingga ada pendidikan tinggi percuma, kerajaan hendak mengkaji semula keputusan untuk mengalihkan tanggungjawab pelajaran tinggi kepada pihak swasta. Ini adalah kerana kos yang hendak dibayar atau dipukul oleh kerajaan termasuk memberikan peruntukan kepada PTPTN adalah jauh lebih tinggi berbanding dengan pelanjaan membina dan menguruskan universiti-universiti. Kesimpulan, pelanjaan tidak memberikan rangsangan untuk mengatasi cabaran ekonomi di luar dan di dalam negeri. Oleh sebab kemelesetan ekonomi dunia, negara kita yang mengadakan ekonomi terbuka tidak boleh mengelakkan kesan buruk. Kerajaan harus memberikan tumpuan kepada penggunaan domestik untuk mengatasi masalah-masalah yang mereka menghadapi. Tetapi ini tidak dapat dicapai kalau pendapatan boleh guna disposable income dengan izinnya tidak dinaikkan. Hanya dengan menurunkan harga kereta, pengangkutan awam, harga rumah,
harga barang, keperluan, bolehlah rakyat. Ya, boleh, boleh. Ya, silakan. Terima kasih, Yang Berhormat Selayang. Saya nak tanya sikit tadi, yang Berhormat Selayang ni tadi kata nak hapus PTBTN. Jadi kalau dah hapus PTBTN, lepas tu pula tadi pelajar-pelajar kita di kolej swasta tentunya ramai. Dan daripada mana pembiayaan nak dapat dia orang ni? Kalau dah tu kita tutup semualah. Apa nasib kepada pelajar-pelajar kita yang belajar di IPTA, IPTS ni, terutama di IPTS, kerana IPTA ni tak dapat menampung apa ni ke pelajar-pelajar kita masuk ke IPTA dan kita bantu. Dan kalau kita hapuskan ni, apa nak jadi? Saya nak minta pandangan kepada. Bila kita berkata hapuskan PTPTN, maksudnya bukan untuk menghapuskan PTPTN, maksudnya ialah untuk memberikan pelajaran percuma kepada pelajar. Ini berbeza pada dengan ketua pembangkang ni. Hati-hati berbeza dengan ketua pembangkang ni. Inilah maksud yang sebenarnya. Kerana kita hendak memberikan pendidikan percuma daripada sekolah rendah sehingga universiti, dan mengikut perkiraan kita, ini dapat dibuat bila kita mengkawalkan beberapa leakages yang ada seperti rasuah. Saya akan meneruskan. Kerajaan juga hendak mengambil tindakan untuk membetulkan cara dasar diamalkan. Bila pelaksanaan terpesong, walaupun tujuan dasar adalah baik, pelaksanaan akan menyusahkan penduduk. Saya harap kerajaan memberikan perhatian kepada perkara yang disebut dalam ucapan saya supaya dapat menjaga nasib dan kepentingan rakyat. Sekian, terima kasih. Yang Amat Hulu Rajang.